mong bola na kagawa mo na samba. Oo. Oh. Desra, uji masuk. Azim, dengar mulut-mulut sekali tu kan? Ngampun, aduh. Tuh. Hey, cek. Bawa. Azim buka lah. Adik lawan abang. Tak jadi. Adik lawan abang air ke? Apa? Azim lah. Eh, bola. Iman Afiran. Duduk saja Iman Afiran ni. Oh, petik naik tu. Oh. Tapi tak masuk. Bola lain. Masuk. Asrak sini selalu masuklah Asrak. Eh, Asrak, selalu point lah sini. Tadi buat apa? Daripada tadi bola ada kalau kat sini memang masuk. Sak. Azim, cek Azim. Oh, kuat. Target tu betul lah. Baik. Firman naik. Salut dua leading. Okay.
Bangun lagi, bangun, lawan lagi. Pakai dah kena lagi. Ada, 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 ada. Ah, lama, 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 lama. Oh, ada, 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 ada. Oh, ada. Lama really tu. Oh. 13-9. Okay. Good. Oh. Seria, seria. Satu lagi. Ready. Ah, tadi lama really. Oh. Hilang, hilang, hilang. Oh, lawa. Ada lagi, rally lagi, rally. Oh. Tanpa bayang, pijakan tanpa bayang, tak perasan. Oh, kena bola tu. Kena. Tagih Lelo Azim. Awah. Ha. Orang yang baling tu baling Lelo sikit. Kaki kontrol. Out. Raja Biru kena. Tira. Tira kena bola tu. Kena lagi bola tu lagi tadi makanlah. Tuh. Tek bola satu. Sampai satu. Ayo. Ready. Asuk. Pandai dia target. Atau kenal pejak? Yang tu apa kenal pejak kat Cikgu Hizam? Cikgu Hizam pandai ada tolak tu. Awak! Nampak tak? Masuk ya! Bagi masuk ya! Haa! Poin dulu! Kena bola tu. Lawa. 20 bawah. 12 20. Lawa Ashraf. Kalau kontrol kaki memang lawa. Lepas. Oh kena.